TV KPM Hmm, kat mana saya patut letakkan pasu bunga ni ya? Kat sini ke ya? Tapi nanti jatuh pula kena kucing. Ke kat sini? Hmm. Hai cikgu. Hai Sean. Cikgu buat apa tu cikgu? Macam ni lah Sean. Ha. Minggu ni kan anak-anak nak balik. Oh. Jadi saya sibuklah mengemas rumah. Hmm. Lepas tu ni saya pun confuse nak letak mana yang tempat yang paling terbaik sekali agaknya ya. Hmm. Cikgu hmm. sana? Sini. Uh, alah cikgu saya pun tak pastilah cikgu. Sini? Hmm, mungkin saya boleh ajak kawan-kawan saya cikgu. Kita masuk kelas kita bincang sama-sama boleh cikgu? Eh boleh. Ha -ha, jom. Okey jom. Boleh. Sejahtera anda sedang menonton slot Menengah Rendah di DTV KPM bersama dengan saya Sean Stevens selaku hos anda. Dan sebelum kita mula, nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 seperti memakai pelitup muka, kerap cuci uh, cuci tangan dengan air dan sabun dan juga pakailah gel pembasmi kuman untuk memastikan tangan anda sentiasa bersih. Dan apabila berada di tempat awam jarak di antara satu sama lain kenalah jaga tidak kurang daripada satu meter. Dan seperti mana yang anda dah nampak dah, uh, beliau datang cikgu untuk hari ini. Bersama kita pada hari ini adalah cikgu Linda. Hai cikgu. Hai. Sehat cikgu? Alhamdulillah sihat pagi ini. Okey dan sebelum kita teruskan, apa kata cikgu pun amalkan SOP oh. Good. kita ada gel atau, ataupun, botol uh, pembasmi kuman pembasmi kuman pejabat pembasmi kuman di dalam ini untuk memastikan tang kita sentiasa bersih Baiklah cikgu, um, sebelum kita teruskan lagi, apa kata kita berkenalan pula dengan kawan-kawan saya ada dalam tayang bersama kita. Siapa kami ke? Hai semua! Ah, itulah dia ego, kawan-kawan saya ego, kita sebaya sebenarnya. Okey, dan mereka adalah daripada MRSM Balik Pulau, Pulau Pinang. Jadi saya akan sebutkan nama anda, sila kenalkan diri anda ya. Kita mulakan dulu dengan Balkis. Hai Balkis. Hai, Assalamualaikum. Okay. Nama saya Siti Nur Balkis binti Zulkifli. Boleh panggil saya Balkis. Cita-cita saya adalah untuk menjadi pensyarah. Jadi, selamat berkenalan. Okey, terima kasih. Dan seterusnya, kita ada uh, Lisa. Hai semua. Nama saya Nuri Alisa Amna. Boleh panggil saya Alisa. Cita-cita saya nak jadi seorang peguam. Wow. Jadi, selamat belajar semua. Okey, terima kasih Alisa. Kita juga ada uh, Liana. Hai semua. Nama saya Nur Liana Zareka binti Mohd Boleh panggil saya Yana. cita-cita uh, nak jadi seorang engineer. Good luck study. Okey, terima kasih Yana. Uh, dan seterusnya kita ada uh, Danish. Hai semua. Nama saya Safari Danish, biasa seannya. Boleh panggil saya Danish cita-cita saya nak jadi doktor. Have a good day everybody. Okey, terima kasih. Uh, kita juga ada L. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya El Faris Kamil bin Khairi. Boleh panggil saya L. Saya bercita-cita nak jadi engineer. Selamat belajar semua. Okey, terima kasih Dan yang terakhir sekali, uh, kawan karib saya, kita ada Azwan. Ah, sorry, maaf. Azwani. Hai semua, nama saya Azwani binti Azwari. Boleh panggil saya Wani. Saya bercita-cita nak jadi seorang doktor. Selamat perkenalan. Wow. Terima kasih, Wani. Itulah dia kawan-kawan saya yang ada dalam talian. Dan kita dah berkenalan dengan mereka. Apa kata pula kita berkenalan dengan topik kita pada ni? Sebab saya sebenarnya nak tanya cikgu. cikgu apa kaitan dengan... Uh, tadi cikgu mm. cuba nak susunkan pasu bunga ni dekat tempat-tempat ni semua apa kaitan dengan apa yang kita akan belajar ini. Ah, hari ni kita sebenarnya nak belajar sambungan daripada mm. minggu lalu ya. Yeah. Dalam tajuk uh, tajuk besar kita adalah transformasi isometri mm. di mana hari ni kita akan belajar mengenai translasi. Ah, ah sebab okay. itu saya tadi saya yeah, nak letak mana. Ah. Ini adalah salah satu sebahagian aplikasi juga yeah. untuk meletakkan satu tempatlah objek ni dekat oh. mana ya. Okay. Ah, okay. So yeah. hari ini kita akan belajar mengenai translasi. Mm -hmm. Okay. So hari ini saya akan tekankan kepada tiga objektif pembelajaran pada yeah. hari ini. Yaitu yang pertama kita nak mengenal semua kita translasi ah, tak pernah dengar kan perkataan translasi. So hari ini kita akan mengenal berkenalan. Kalau tak kenal maka tak cinta. So yang kedua kita akan memerihalkan translasi menggunakan pelbagai perwakilan termasuk dalam bentuk vektor translasi. Pelbagai perwakilan kita nak tengok macam mana dari segi bahasa dia, simbolnya ya, macam mana nak mewakilkan dalam bentuk translasi tersebut. Baik. Okey, dan seterusnya kita nak menentukan kalau ada imej pasti asalnya ada objek. Macam kita juga sebagai manusia, kalau kita ada diri kita pasti mm -hmm. ada bayang-bayang, kan? Aha. Okay, so kita nak menentukan image dan objek bagi suatu translasi. Baiklah cikgu dan sebelum kita teruskan lagi sebenarnya saya ada soalan cikgu saya nak tanya apa itu translasi? Hmm. Ha tapi sebelum kita teruskan lagi kalau anda nak tahu apa itu translasi jangan ke mana-mana kita akan beraksi ketika dan kembali semula ke slot mendengar Rendah di Date TV KPM. Didik TV KPM Kembali semula menonton Slot Menengah Rendah di Didik TV KPM bersama dengan saya Sean Sivan dan juga Cikgu Linda Untuk mata pelajaran kita pada hari ini iaitu Matematik Topiknya adalah Translasi Baiklah Cikgu, jom kita mulakan pembelajaran kita Okey, kita akan mulakan yang pertama iaitu objek, objektif pembelajaran kita, mengenal translasi. Okey, mari kita lihat. Okey, kat depan ni, dekat uh, slide yang saya tunjukkan sini, untuk murid-murid kita, kenal pasti rajah di bawah yang menunjukkan translasi. Uh, sekarang, tengok. Uh, cikgu bagi image kat sini. Kenal pasti rajah di bawah yang menunjukkan translasi. Maksudnya, inilah translasi. Okey, di mana kita ada A dan A prime atau kita panggil image bagi A. Okey, sekarang anak-anak semua, okey. Dapat lihat dengan jelas? Okey. So, mari kita lihat daripada translasi yang rajah ni, apa yang boleh dikatakan mengenai bentuknya? Okey. Siapa nak jawab? Nak jawab cikgu? Oh, jawab okey. Bentuk dia sama. Bentuk dia sama? Hmm, bentuknya sama. Okey, seterusnya. Bentuk segi tiga, cikgu. Saiz dia sama, cikgu. Bentuk dia segi tiga. Oh, tak sabar anak-anak murid kita. <laughs> ya. Seronok. Yeah, tadi Liza yang <laughs> jawab. Bentuk Aa, segi tiga. Liza tu tadi Yana ada sebut apa tadi? Yana tadi dia cakap bentuk segi tiga dan bentuknya adalah sama dia tengok A dengan Aa, A prime ni ya. Yeah, Okey, so kita tengok balik. Macam mana dengan saiznya pula? Saiz dia sama, cikgu. Saiz dia sama ya ke saiz dia sama eh? Ha ah -ah lah, saiz dia sama. Okey. Bagaimana pula dengan jaraknya daripada A dengan A prime ni? Okey, cuba perhatikan. jarak jarak setiap titik sama, cikgu jarak setiap titik okey l kata jarak setiap titik adalah jarak sama dia sama jarak dia sama Balkis. okey so yang lain setuju ke Kau ada yang tak setuju setuju okey next kita tengok bagaimana pula dengan orientasinya daripada objek ke image sama cikgu sama juga arahnya sama dia gerak ke depan, cikgu. Ya, dia gerak orang ke dia depan. dia Ke atas. Dia, dia gerak dia ke atas. atas. Okey. Cikgu, okay, orientasi tu maksud uh, um, apa ni ke arah mana dia menghadap, cikgu? Okay, ya betul. Ah, ke arah mana? Okay. Maksudnya uh -huh. orientasi ni kita lebih mendekatkan daripada macam tadilah. Yeah. Tak ada image kalau ada objek. Okay. Maksudnya objek ke image. Yeah. Ah, so, ini... Mm -hmm. Okey, murid-murid dah tahu bila ada satu objek yang ada prime atas itu adalah image. Yeah. Jadi, kita lihat antara objek dengan image-nya, orientasinya. Mm -hmm. Bila lihat, bila dia gerak, titiknya pun ikut gerakan yang ah, sama. Okay. Ah, Jadi, sebab itulah murid tadi ada nampak, anak-anak kita nampak macam mana dengan bentuknya. Uh -huh. So, bentuknya adalah sama. Mm. Ah, sebab berkaitan dengan orientasinya sebab ha, baik. orientasinya adalah sama bagi semua titik and then bagaimana dengan saiznya sebabkan sama saiznya adalah sama dan bagaimana jaraknya pula dari satu titik objek ke imej setiap titik ni pun sama ah ha, okay. so kamu dah nampak kan apa yang dikatakan translasi boleh okey jom kita kenal pasti lagi Okey, cikgu ada beberapa soalan pengukuhan untuk mengukuhkan kamu untuk faham apa yang dikatakan translasi. Okey, kenal pasti sama ada rajah berikut adalah translasi. Okey, siapa nak jawab? Saya. Hey. Oh, siapa? Ah, Kita ada volunteer ramai kat Aha, sini. Okey. <laughs> ah, okay. Apa yang boleh nampak dengan rajah berikut? Hmm. Uh... Itu ialah translasi sebab saiz dia tak berubah, orientasi tak berubah, bentuk hmm. tak berubah, jarak pun setiap bucu macam sama. Macam sama. Macam sama. Okey. Okay. Kan? Uh -huh. Sean boleh nampak? Sama tak Sean? Okey. Dari segi uh, bentuk dia sama Ero. Mm -mm. uh, bentuk saiz pun sama. Saya rasa nampak macam sama Ero. Mm -mm. Lepas tu orientasi pun sebab dia macam segi empat sama saya rasa tak bertukar juga. <laughs> okay. Susah nak tengok juga. Tapi <laughs> saya rasa nampak macam sama dan mm. juga seperti yang dikatakan oleh uh, Danish tadi kan. Mm -hmm. Eh Danish kata di ah, betul. Danish. Ah ya yeah, betul lah Danish. Ah <laughs> uh, dia bawa N. jarak <laughs> untuk setiap titik tu bergerak pada uh, jarak yang sama. Maksudnya kalau yang sama. bucu yang sebelah atas tu mm -hmm. dia kalau dia bergerak mungkin dalam jarak 5 cm ke mm -hmm. kanan ke mm -hmm. bucu kat bawah pun akan bergerak 5 cm ke bawah ataupun pada arah yang sama lah. Ya yeah, betul. Okey, so nampak dah translasi tu apa kan semuanya adalah sama. Okey, next. Kita kukuhkan lagi pemahaman kita tentang translasi. Ah, ha, cikgu bagi lagi bentuk-bentuk yang berlainan. Aa. Bukan saja kepada tadi ya. Tadi cikgu bagi segi tiga. Mm -hmm. And then kemudian cikgu bagi segi empat, betul yeah. kan? Uh -huh. Sekarang cikgu bagi bentuk heptagon pula. Ah, ha, pelbagai bentuk boleh. Okey, cuba kamu lihat objek dengan imej yang cikgu tunjukkan ini. Okey. Adakah rajah berikut merupakan translasi? Ha, ada siapa nak cuba? Okey, siapa tu? Ha, Balkis. Ya, yeah, dia bentuk translasi. Bentuk translasi. Cuba tengok image dia. Betul ke heptagon juga? Ke bentuk hexagon? Ya, yeah, dia bentuk hexagon heptagon. Heptagon mempunyai enam sisi. Ah, okey? Ah. Alright, boleh. Okey. Boleh, cikgu. Okey, so kita um, kita teruskan, boleh? Tapi yang ni memang translasi ke, cikgu? Ya, tadi Nikis ni. Mungkin saya boleh tanya balik Balkis, macam mana anda tahu yang tu adalah translasi? Kenapa jawapan anda ya, benar? Oh, mungkin uh, saya rasa Balkis uh, mengalami sedikit masalah teknikal eh? ataupun mungkin kawan-kawan Balkis yang lain yang boleh membantu Balkis. Saya ke? Saya, saya nak tolong. Okey, Lisa. Alisa, ah, ya yeah, silakan. Uh, berdasarkan gambar heptagon tu, uh -huh. uh, untuk kena pasti translasi kita boleh tengok dari segi bentuk. Terus yeah. kita boleh kena pasti bentuk dia sama. Okey. Saiz pun sama ya jarak jarak uh, antara titik ke titik imej tu pun sama uh -huh. dan orientasi dia ke atas so kat situ semua dah sama So bermaksud itu adalah translasi. Okey betul ke cikgu jawapan? Ya betul, betul tepat, tepat sekali. Betul tepat okay. sekali. Tahniah. Terima kasih. Okey next kita lihat kepada seterusnya. Oh. Adakah bentuk tersebut merupakan translasi? Okey siapa nak cuba? Mereka sudah Siapa perhatikan aa. sebab lain daripada yang saya tadi tu. Siapa tu? Okay. Siapa? Danish? Saya hey, Danish. Okey, Danish. Uh, kat sini saya nampak saiz dia sama. Betul. Lagi? Tapi uh, jarak dia berbeza. Jarak dia berbeza? Jarak berbeza. Uh. Okey. Dia macam kan uh, kalau translasi uh -huh. dia dari satu ke satu tempat. Dia okay. bentuk yang sama. Dia macam... Uh, bentuk yang sama uh, Tapi uh, yang ni uh, dia Bila yang bentuk yang kedua Dia sengit sikit Dia sengit sikit Tapi uh, kalau lihat Jadi bentuk dia sama Bentuk sama Ego ha, Saiz pun sama Ego Saiz pun sama Cuma ada yang, yang, yang sedikit berlainan mm, Mungkin Orientasi ke... dia lain Cikgu Orientasi ah. dia lain Oh iya ke Okey so, Sebab dia ketepi sikit Ketepi, ketepi uh, sikit Okey uh, uh. okay. Ya betul Danish. Okey, um kita akan katakan gambar rajah tadi merupakan translasi sekiranya okey, bentuk daripada objek tadi tu nak pergi ke image, okey? Macam kita tengok yang tadi apa maksud translasi? Objeknya sama. Okey, objeknya sama. Saiznya sama. Okey, bila saiznya sama, apa lagi yang sama tadi? Orientasi dia mesti sama, betul tak? Orientasinya sama iaitu kalau tengok objek ni tadi Setiapnya ada bucu bila dia bergerak contoh bucu ni dia punya imejnya adalah hujung sana betul tak imejnya jadi pergerakannya sama so semua sama bergerak sama ah, ah. tanpa diputarkan ya diterbalikkan uh -huh. ah So itulah dinamakan translasi. Ah macam tadi tu bukan translasi ya, ibu. Bukan Sebab translasi. Sebab orientasi dia dah berubah kan? Ya, Daripada orientasi dia menjadi singit tu tiba-tiba lurus. Ya, ah. tetap ah tetapi dia isometri. Okey. Ah dalam kumpulan transformasi isometri, masih ya. lagi dalam kumpulan isometri okay, iaitu ayo. bersifat kongruen. Okey. Okey, cuma hari ini kita belajar translasi di, apa yang ini bukanlah tra, uh, translasi okay. sebab dia telah diputarkan okey okay. okay. so translasi sekiranya yang inilah mm -hmm. okey objek dia dengan imej adalah sama cuma pergerakan sajalah ya yeah. okey semuanya sama tanpa diputarkan atau diterbalikkan okey so kita akan lihatlah kat sini aa uh, dalam translasi kita ada teorem. Mm -hmm. Okey, teorem translasi iaitu translasi ialah isometri. Baik. Sebab itulah dia di apa diletakkan dalam topik ini iaitu topik transformasi isometri dalam satu kumpulan okey di mana kalau kita boleh lihat okey tadi kalau lihat eh saya nak saya tunjukkan perbezaan objek saya tuliskan a dan image sebagai a prime to image selain itu Bentuk segitiga ini juga boleh diwakilkan dengan bucu-bucu ini. Oh, bukan saja sebagai objek tapi bucu-bucunya pun boleh, ya, boleh kita diwakilkan. Wakilkan lah. Tapi masih lagi objek lah. Okay. Tapi aa, kita mewakilkan. Uh -huh. Maksudnya ni bentuk segitiga kan. Uh -huh. Tadi cikgu tulis A dengan A'. Uh -huh. Objek A uh -huh. dengan ataupun segitiga A dengan image A. Uh -huh. Atau segitiga image A. Okay. Yang ini kita boleh wakilkan segitiga abc mm -hmm. diwakilkan sebagai objek yeah. mesti sama dengan segitiga imej bagi abc ah okay. ah sama dua-dua tu yeah. okey so inilah translasi ialah isometri di mana bentuknya mm -hmm. okey tadi saiznya ah kalau saiz ni satu besar satu kecil ah itu bukan isometri yeah. syarat isometri mesti bentuknya sama mm -hmm. saiz sama jarak sama dan juga orientasinya sama. Ah, ah. okey, baiklah cikgu. Dan inilah dia apa kita dapat kita berjaya untuk mengenal apa itu transaksi Kak Ego? Ya betul. Dan kepada uh, mermaid kita yang telah pun jawab soalan Ego, mereka boleh dapat uh, Kak Ego untuk pelayan mereka. Eh boleh, semua cikgu faham. Nak, uh, uh, cikgu nak bagi berapa makan Ego ataupun bintang? Oh, saya bagi ah uh, nilah saya bagi ha boleh tak ha? Ah uh, boleh. Ah uh, saya bagi lima ha untuk semua. Wow, lima ha untuk semua. Syabas kepada anda semua. Terima kasih banyak-banyak Cikgu dan saya rasa memang kita boleh faham lah. kalau saya dapat uh, rumuskan balik apa yang kita dah belajar uh, sekarang di sini ya guru di mana kita dapat tahu lah kalau untuk translasi untuk berlaku ataupun uh, uh, berlakunya translasi adalah apabila bentuk dari segi bentuknya sama saiz tidak berubah jarak memang berubah tapi uh, jarak di antara objek dengan imej memang berkat pada uh, pada jarak yang sama serta orientasinya tidak berubah. Sekiranya apa-apa ya, yang berubah tu itu bukanlah translasi. Kan egu? Ya, tapi masih lagi dalam kumpulan isometri. Ya, betul. Baiklah cikgu dan sebelum kita teruskan lagi, apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke slot mendengar rendah di Dek TV KPM. KPM. KPM Didik TV KPM Kembali semula menonton slot mendengar rendah di Didik TV KPM bersama dengan Cikgu Lisa, sorry, Cikgu Linda dan juga saya Sean Steven. Untuk mata pelajaran kita pada hari ini iaitu matematik topiknya adalah translasi. Baiklah Cikgu jom kita teruskan. Okey, uh, tadi ya, uh, cikgu tak perasan objek ni. Okey, so cikgu tak perasan sisinya. Betul tadi ya, eh? uh, apa, anak murid kita Balkis hexagon, bukan heptagon. Oh. Okey. Uh. alamak, saya pun tak perasan tadi, Ego. Ingatkan yeah. tujuh bucu kan? Ah, Uh, -uh. uh Okey, okay. okay, so kita akan pergi ke terus seterusnya ke yeah. objektif. Uh, yang ni saya bagi ke anak murid tadilah, uh. semua lima. Lima markah. Wow. Ha ah, lima markah eh sebab semua berjaya dan faham dan uh -huh. mengenal apa itu translasi. Wow, ah bagus sekali. Okey, so kita pergi uh, seterusnya objektif ya, kita seterusnya. Ah. Okey. Yang ini cikgu nak anak-anak kita bersedia. Uh -huh. Ah okey, cikgu akan pergi slow by slow uh, apa perlahan secara perlahanlah ya. untuk anak murid kita faham secara mendalam uh -huh. mengenai bagaimana nak memerihalkan Translasi menggunakan pelbagai perwakilan oh, dari segi okay. bahasa, simbol dan sebagainya uh -huh. termasuk dalam bentuk vektor translasi. Okey. Okay. Ha, okay. Okey. Ah, okey. Okey, jom kita teroka sama-sama. Baik, cikgu. Okey, macam mana nak memerihalkan translasi ini? Okey, anak-anak sekalian, kat sini cikgu meletakkan satu objek ah, ha, okey. A B C D E F dan juga imejnya A B C D E dan F. Di mana cikgu meletakkan objek dan imej ni di atas satu grid. Mhm. Mm Okey, di atas satu grid ataupun satu koordinat. Okey, di mana setiap petak ini diwakilkan satu kotak satu unit. Baik cikgu. Okey, satu kotak satu unit. Okey. Bagaimana nak memerihalkan? Okey, sekarang Anak-anak murid lihat objek dan imej tersebut. Okey? Sekarang ni kamu lihat ada kita letakkan setiap objek dan imej tu ada bucu-bucunya masing-masing. Ya. Yeah. Bermaksud sekiranya titik bagi objek A mesti sama dengan imej bagi titik A juga. Ah, okey? Yeah. So begitu juga dan seterusnya. B B prime C C prime D D prime E dan F. Okey? Okey, macam mana nak memerihalkan? Pertama sekali anak murid kena pilih bucu atau titik mana menjadi pilihan. Okey. Okey, sebagai contoh kita ambil titik C. Titik C dan imej bagi titik C. Okey, okay, titik bagi imej titik C ni. So kita gariskan. Okey, kita gariskan, kita pa buat padanan dia dulu. Bila buat padanan, macam mana nak tahu translasi tersebut? Okey, masih ingatkah anak-anak sekalian apabila ada berkaitan dengan sata koordinat atau sata Cartesian tersebut, kita imbas kembali. Murid dah belajar koordinat. Di mana dalam koordinat kita nak baca mana dulu? Ha, kita nak baca mana dulu? Alisa, kita nak baca mana dulu Alisa? Kita baca dari Pak Siwai dulu. Pak Si eh, dulu. Pak Si X. Pak Si X. Oh, Pak X. Okey, okay. terima kasih Alisa. Wani. Cikgu okay. tapi sebelum tu ego sebab e. Alisa dah jawab mm -mm. dapat markah ego. Eh dapat markah. Ah uh, saya lupa saya bagi lima juga. Lima markah. Full okay. ha, Tidak Tak mengapa anak murid membuat kesalahan sebab ha. dia tahu kenapa dia buat salah. Ya. Ah ha, okey jangan terus-terus cikgu saya bagi Y terus salah bagi orang lain. Kita bagi peluang. Oh, ya yeah, betul. Bagi betul. peluang kepada murid tersebut mm -hmm. untuk dia belajar kesilapan dan kesilapan dia dan membetulkan dia. Sangat bagus. Ah ha, ya. kita bagi full marks untuk Alisa. Bagus. Okey selepas kita membaca uh, di paksi x dulu. Mm -hmm. Okey, kemudian kita baca paksi mana pula? Uh, siapa nak cuba? Ah, ada berebut-rebut. Rebut lima bintang, lima bintang. Okey, siapa tu? <laughs> Okey. Ah, <laughs> uh, uh, teruskan. Paksi y. Paksi y. So saya bagi juga a uh, lima bintang untuk Wani. Okey, tahniah Wani. Yeah. Okey, so lima bintang untuk Wani. Tak apa, uh, nampak juga Balkis, uh, apa? Yana, Baki, Yana, L dengan Danish. Tengok, dia dah senyum-senyum nak, nak dapatkan lima bintang. Okey, sabar. Aa. Eh. Banyak lagi Farid menang. ada angkat tangan tapi dia angkat macam tu je. Oh. Mana nampak kan? Aa. Ha. Lain kali angkat tinggi-tinggi ataupun cakap, ya yeah, cikgu, hmm. saya nak jawab macam tu lah. Kalau okay. kita pasal. Okey, tak apa cikgu. Teruskan. Okey, kita teruskan. Bila kita dah tahu, kita baca X dulu kemudian Y. Mm -hmm. So, kita lihat untuk x pastikan dia nak jarak x x kita tahu ke kiri atau ke kanan kan yeah. apabila nak ke kiri ke kanan kita letakkan dia so letakkan satu garisan di sini kita hmm. lihat berapa dia punya unit ah daripada titik objek ni nak kena ke image dia di paksi x okey berapa berapa unit okey siapa yang boleh jawab dia bergerak ke arah ataupun um, selari dengan paksi x berapa unit berapa unit siapa nak cuba jawab siapa nak cuba saya uh, okey oh, balkis. Oh, balkis berapa balkis enam unit enam unit sekarang cikgu nak kita tengok kat sini balkis dia ke arah mana uh, balkis ke kiri ke ke kanan uh, ke kanan ke, kanan. ke, ke kanan. kanan bila ke kanan kita lihat enam unit ke kanan okay. itu dari segi bahasa Ah. Ah, okey, cara nak memerihalkan dari segi bahasa enam unit ke kanan. Tadi kita lihat x. Sekarang kita lihat y pula. Okey, bila kita lihat y, dia dah stop sini, kita nak teruskan. Okey? Kita tengok berapa unit. Okey, siapa nak cuba? Semua nampak ya? Nampak? Saya ya. Oh dia tengah mengira ah, L. Berapa L? 7 unit ke bawah. 7 unit ke bawah. Ya betul. So dekat Y 7 unit ke bawah. Ha, ah, dapat berapa markah Ego? Oi, 5. 5 markah. Semua 5 markah. Bagus <laughs> pagi ni. Okey, dia mengira 1 1 1. Very good. Ah, sangat baik. Dan cara menulis simbol translasi adalah XY sebab tadi kita baca X dulu kan? Mm -mm. XY. So simbolnya adalah XY di mana X 6 unit ke kanan. Kenapa dia tak ada simbol negatif dan 7 ni ada simbol negatif dan kenapa simbol 7 ni bukan positif? Oh. Ah, kenapa? Cuba tengok X sama dengan 6. Kenapa? Sebab dia ke bawah cikgu. Siapa tu? Yang mana ke bawah? Ah oh. Y tu ke bawah. Y ke bawah. Y ke bawah. Y ke bawah. Bila makin ke bawah akan jadi negatif. Okey, itulah di paksi Y, uh -huh. kalau dia ke bawah negatif, uh -huh. kalau okay. dia ke atas positif. Positif. Okey. Bagaimana dengan X? Ah. Ah, bagaimana dengan X pula? Mengapa dia positif tapi bukan negatif? Sebab dia ke kanan. Sebab kalau X ke kanan dia positif, ke kiri dia negatif. Okey, sebab 6 tu dia ke kanan positif, kalau ke kiri Negatif. negatif. Okey. Betul ke okay, ikut jawapannya? Betul. Ha, sebab dia jawab X dengan Y serentak, saya ha? bagi 10. 10 maka. 10 bintang. Okey. Tanya, Danish. Dennis. Tanya, tanya. Okey, right. teruskan ikut. <coughs> Okey, beginilah bentuk simbol translasi. Okay. Kalau dari segi bahasa, kita boleh lihatlah 6 mm -hmm. unit ke kanan, 7 unit ke bawah. Ya. Ah, ha, Jadi, ini simbol translasi. X, Y, 6, negatif 7. Ah. Okey, ah, jom kita cuba untuk soalan seterusnya. Okey, jom cikgu. Okey. Ah, tadi kita letakkan bucu-bucu. Kita yeah. letakkan bucu-bucu segi tiga kan? Mm. Okey. Now cikgu bagi objek dengan image tak ada bucu. Oh. Ah, cuma simbol saja. Ini adalah objek B yeah. dan ini adalah image B. Ya. Yeah. Okey. Macam mana kita nak cari dia punya translasi? Mm. Ah, untuk pertama sekali kita buat apa? Ha, macam tadi gambar sebelum ni setiap gambar rajah tu ada apa titik-titik tu Siapa nak cuba? Ah ha, siapa nak cuba? Kita kena letak apa? Oh. Siapa yang angkat tangan? <laughs> Malu. Ah ha, okey, apa kita nak buat dengan objek ni? Kena tentukan bucu mana kita nak guna. Ah ha lima bintang cikgu bagi. Ah yeah. Banyak bintang-bintang pagi ini, cikgu bagi aa. semua lima bintang. Bagus. Okey, kita kena tentukan yeah. bucu mana dia nak. Okey, so dekat sini, cikgu letakkan ini sebagai bucu yang kita pilih. Okay. So, aa, contohnya macam cikgu, cikgu pilih. Bucu ini. Macam tadi anak murid kita cakap buat bucu kan? Okey, so you boleh pilih. Anak-anak boleh pilih bucu mana yang nak. And then jangan lupa bila objek kita memilih bucu yang ini atau titik yang ini ya. pastikan imejnya bucu dia mesti sama sama ha. mesti sama okey so kita labelkan bucu di, kat sini untuk imej dan seterusnya perihalkan translasi tersebut mari kita lihat okey apakah translasinya okey first kali tadi jangan lupa pengetahuan sedia ada, kamu dah belajar koordinat. So, kita baca yang mana dulu? Paksi mana dulu? Kita baca. Paksi X. Dan seterusnya? Paksi Y. Paksi Y. Okey. So, kita tengok Paksi X. Ha, daripada objek ke imej ni. Eh. Yeah. Paksi X. So, ada berapa unit? siapa nak cuba? Alisa? Alisa? Alisa, Yana, nak cuba? Dah, cikgu. Paksi X. Untuk paksi X pucu ni, dia bergerak tujuh unit ke kiri. Tujuh unit ke kiri. Satu, dua, tiga, empat, lima, ah. tujuh. Okey. Okay. Betul ke dia apa, Ego? Ya? Betul. Tujuh unit ke kiri. Berapa okay. makan dapat, Ego? Lima ya? bintang juga. Lima bintang. Terima kasih, Tahniah. Alisa. Okey. Kemudian kita akan lihat paksi Y tadi. Ya. Yeah. Okey. Kita lihat ada berapa? Ah tadi Alisa dah kita cuba siapa? Wani. Ya cikgu? Ah berapa Wani untuk y? Ah uh, dua. Dua unit. Dua unit macam mana? Ke atas ke ke bawah? Ke atas. Ke atas. Mari kita lihat. Betul, dua unit ke atas. Yay. Lima bintang cikgu uhuh. bagi. lima bintang lagi. Wow. Ya, okey. Jadi dalam bentuk translasi kita kita wakilkan simbol x y. Oh, okay. Uh, okay x y. Yeah. Okay so x tadi tujuh unit ke kiri. Ah uh ah. -huh. Bila ke kiri tadi murid dah maklumkan bila ke kiri negatif tujuh. Yeah. Bila ke atas positif tadi so tujuh negatif tujuh dua. Ah. Ini simbolnya. Yeah. Okey. Dapat. Okey, alright. Okey. Seterusnya. Okey. Tentukan vektor translasi bagi rajah ini. Ah, vektor translasi cikgu bagi untuk K dengan L. Titik K dengan L. Okey, di mana cikgu dah letakkan setiap grid ni adalah satu kotak sama dengan satu unit. Baik. Okey, seperti biasa. Okey, kita baca paksi X terlebih dahulu. Okey, berapa X-nya? Danish, berapa X-nya Danish? Satu, dua, tiga. Tak rampas cikgu. Sekejap. Satu. Oh. Dua. Empat. Dua, dua, tiga. Okey, saya rasa saya ada lapan. lapan, ya? lapan uh, eh? Berapa Danish? Lapan. Lapan. Betul ke Ego? Lapan unit. Tapi jangan lupa, Danish missing something. Terlupa sesuatu iaitu ke mana? Ke kanan. Ke kanan. Ke -kanan. Ke -kanan. Ah, jangan lupa perkataan ke kanan. Itu dari segi bahasa. Uh -huh. Okey, untuk maklumkan lapan unit ke kanan. Okey, baikku. Dan Denny dapat apa pemakaianku? Lima bintang juga. Lima bintang juga. Ha, tidak mengapa sebab ini pembelajaran kan? Okey, ya. lepas ni kita akan cuba buat cuba tes lah, cuba ha. ujian pada anak-anak murid kita. Okey, baikku. Okey untuk mengukuhkan pemahaman mereka. Okey, seterusnya lepas kita dah ke kanan kita mm -hmm. lihat macam mana pula dengan y-nya. Okey, ha, siapa nak cuba? Saya cikgu Siapa tu? L. L. Okey. Berapa L? Empat unit. Eh? Lima unit ke atas. Lima unit ke atas. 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 Okey. Mari kita lihat. Betul, lima Betul. unit ke atas. Berapa bintang ego? Lima bintang lima juga. Lima bintang juga. Ah, Syabas. Hari ini semua volunteer, semua excited nak belajar kan. Ah. so kita jangan apa downkan motivasinya, ya. turunkan motivasi. Mm -hmm. Kita bagi markah penuh kepada anak-anak murid kita, okey? Baik, cikgu. Okey, so macam mana dengan uh, dia punya translasinya? Translasinya ialah Siapa nak cuba jawab? Siapa nak cuba jawab? Saya. Ah, Balkis. Okey, Balkis. Apa translasinya, Balkis? KL85. KL85. Mari kita lihat. Okey, betul. Okey. Translasinya. Aha. Tapi kenapa Balkis Aha. cakap KL, ya? Ah. Ah, kenapa Balkis cakap KL? Sebab kena faham iaitu tentukan vektor translasi. Bila tentukan vektor translasi, mesti ada KL. Vektor KL. Ya. So, K ke L. Uh -huh. Anak panahnya nak pergi K ke L. Oh, hmm. oh itulah vektor je. Ya. Vektor KL, uh -huh. 8, 5. Ya. Dan saya perasan juga ada gaisan di atas KL. Eh, ya. Apa Sebab itu, itu K nak pergi L. Uh -huh. Jadi, kita lihat daripada objek ke imejnya uh -huh. K ke L ada simbol dia nak pergi KL. Yeah. Ah. Oh okey faham faham. Ah faham. okay kalau L nak pergi K sebagai Maksudnya? contohlah. Yeah. Ah so dia punya apa ah, anak panah dia ke K LK. Oh LK pasal anak ah, panah dia ke atas macam tulah. Ah ya yeah, The... ke bawah sini ah macam nilah. Ah. Dia nak pergi sana. Ah tapi soalan ni nak pergi ke L. Yeah. So K ke L dengan guys saja menuju ke LA itu. Ya. ya, betul. Dan inilah maksudnya vektor itu. Ya. Vektor sebenarnya maksudnya apa itu? Ya? Ah, tanya anak-anak murid kita. Okey. Ah, uh, dia pernah dengar tak? Apa itu vektor? Siapa boleh jawab? Ya? Yeah? Uh, Danish, ada ada sesuatu nak jawab ke? Saya nampak mulut bergerak tapi tak dengar. Nak cuba? Boleh, Danish? Ah, ha, pernah dengar tak perkataan vektor? Vektor. Uh, tak pernah tak, tak pernah siapa pernah. yang pernah siapa yang boleh tolong Danish ada sesiapa yang vector? pernah dengar tak perkataan vektor tak pernah ada tak pernah oh, jadi benda ni salah satu yang baru tentang ah, vektor oh, yeah, yeah. ah jadi saya kena terangkanlah kepada okay. anak murid kita okay? Baik, okay. vektor tu maksudnya satu kuantiti yang mempunyai magnitude dan arah Yeah. ah jadi arahnya tadilah K ke L. Ah, oh, sebab tu ada garisan dia lah. Oh, arah yeah. anak panah dia. Ah, magnitudenya adalah 85 juga lah. Ah, ah, ah. nilai dia dalam vektor translasi. Oh. Vektor dalam bentuk translasi. Okey. Ah, vektor translasi. Okey. Yeah. Alright, so anak anak faham dah? Jelas. Okey. Ah, tak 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 sabar dia. So ah, okay. uh, kita nak apa nak adakan latihan okay. untuk mengukuhkan kefahaman dia ni. Baik cikgu sebelum kita teruskan lagi dengan latihan tersebut uh -uh. apa kata kita berasa ketika dan kembali semula ke slot menengah anda di Dedik TV KPM. Dedik TV KPM. Dedik TV KPM. Okey, saya rasa letak macam ni lagi cantiklah ego. Ah, ah kan? Look... <laughs> anak sedang menonton slot mendengar anda di TV KPM bersama dengan saya Sean Siva dan juga Cikgu Linda untuk mata pelajaran kita itu. matematik. Sebelum kita berehat tadi cikgu dah terangkan bagaimana untuk kita uh, perihalkan ataupun menerangkan translasi ego dari segi bahasa dan mm -hmm. juga simbol serta maksud vektor. Jom cikgu kita teruskan lagi. Okey, sebelum kita teruskan kita nak mengukuhkan pemahaman anak murid yang kita apa yang kita belajar sebentar tadi. Okey. Okey, anak murid, boleh tak tolong cikgu? Okey, kita sama-sama dengan anak murid yang di rumah. Okey, jom kita selesaikan beberapa soalan mengenai translasi. Okey, tentukan translasi bagi rajah berikut. Okey, tengok yang pertama sebut. Okey. Okey, okey, boleh angkat tak jawapan anak-anak sekalian? Okey, yang dekat rumah pun boleh juga buat ya. Okey, nampaknya mereka dah ada jawapan ya. Nampak L punya, Danish punya, Balkis pun dah ada jawapan. Okey, nampaknya semua dah ada. Dia letak, semuanya letak berapa tu? Enam kosong, enam sifar. Yes, enam sifar. Okey, Danish, boleh cikgu lihat Danish? Eh? <laughs> Danish nak tukar jawapan ke? Apa tadi? Mana? Enam kosong. Okey, Danish. Tadi yang kamu padam tadi tu. Okey. Ah. Cikgu nak tengok kamu buat berapa tadi, Danish? <laughs> Dia buat banyak tu. Dia juga. buat berapa, Danish? You buat? Cikgu nampak macam kamu ada buat pecahan tadi. Enam ah, sifar. Enam sifar. Ah. Okey, enam sifar. Cuba kamu lihat. eh. Yang tadi itu adalah bentuk. Adakah itu bentuk translasi? Bentuk translasi ke, Danish? Danish? bukan kan bukan okey ha. itu adalah bentuk bentuk apa tu koordinat boleh bentuk koordinat, koordinat. Ya, a ha, okey ha. so kena hati-hati kat situ eh ramai anak murid kita sebenarnya dia keliru mm hmm so kena faham Tadi tu bentuk koordinat. Kalau bentuk translasi, dia atas bawah. Baik, Cikgu. So, enam sifar. Cikgu, okay. tapi sebelum tu semua murid dapat jawab tadi. Jawab betul tadi. Berapa markah juga ataupun berapa bintang? Saya bagi lima bintang. Lima bintang. Lima bintang untuk ke enam, enam anak murid kita. Okey, okay. baik, Okey, yang kedua. Kita lihat. Okey, ada objek Z dan imej Z. Tentukan translasi bagi rajah berikut. Okey. Okey. Kawan-kawan saya ada kat rumah pun boleh cuba sekali pasal kita boleh bandingkan jawapan kita ya daripada murid-murid yang ada dalam talian dengan jawapan anda. Okey. Dah siap? Okey, angkat jawapan masing-masing. Okey, angkat jawapan masing-masing. Okey, nampaknya macam semua jawab 5, 4, 5, 4. Okey, so 5, bila dah 4. angkat jawapan masing, bandingkan jawapan antara rakan-rakan. Oh, tengok. A uh, L, L lain kan? <laughs> Okey, L. Ah. Kita tanya lah kawan-kawan kita yang lain. Betul ke jawapan L tadi? Okey, rakan-rakan. Oh, ada orang tunjuk macam ni pula. Ha. Okey, oh. kenapa salah? Kenapa salah? Ah, ha, bantu. Pentaksiran kendiri antara rakan-rakan. Sebab kenapa L buat salah? Sebab L Lepas. tak pecahan. Pecahan. Okey, oh, itu iyalah. adalah. Oh, ialah. Ah, ah itu ah, simbol pecahan. Yeah. Ah, maksudnya kalau translasi hmm? tidak boleh ada apa-apa simbol di tengah lah. Lima uh -huh. per empat tidak. Kalau letak simbol tengah, automatically secara automatik uh -huh. dia adalah pecahan. Lima yeah, 4 per empat. Kan? Bukan uh -huh. translasi. So hati-hati ya nak murid-murid sekalian. Okey. Okay. So kita lihat jawapan tadi sama tak dengan rakan-rakan? Oh. Negatif lima, negatif empat lah. Anak murid kita semua jawab salah ke ni? Alamak. Sebab semua jawab lima empat tadi. Cuba semak balik. Ah, ha, cuba semak balik. Ah, ha, tengok balik rajah yang ditunjukkan. Tengok betul-betul. Okey. Sebab saya rasa mereka salah tengok itu di mana... Ya. Yeah. Uh, di mana objek dengan di mana imejnya. Okey, Alisa boleh bantu cikgu? Cikgu, uh. Kita nak cari vektor untuk Z dan Z prime. So, kita akan letak bucu. So, mm -hmm. untuk, untuk pasi X, kita akan gerak ke kanan. Mm -hmm. Jadi, uh, dia akan jadi lima. Okey. Uh, untuk paksi Y pula, kita gerak ke atas. Mm -hmm. Jadi, kita akan dapat empat. Dapat empat. Sepatutnya lima empat, betul? Betul. Okey, pandai anak murid sebab dia boleh cam. Uh -huh. Ah, very good patutnya 5 4. Tahniah. Memang oh, cemerlang. Okey okey okey. Maknanya jawapan mereka betul lah ego. Ya betul. Walaupun kalau tengok anak murid kita yeah. dia tak menjawab tahu tapi kita ha. boleh tengok memek muka mereka oh, bila tak. melihat jawapan cikgu lain. Ah ha, terkejutlah. Terkejut. Lah. terkejut. Ha, ha. Jadi ini adalah salah satu juga PBD pemerhatian. Oh. Ah okey. Sebelum itu cikgu mereka dapat berapa bintang cikgu? 5 bintang. 5 Semua bintang. dapat 5 bintang. Okey. Alright. So kita teruskan. Tentukan vektor translasi bagi rajah berikut. Okey. Angkat jawapan masing-masing untuk yang pertama dengan yang kedua. Okey. Okey. Dah dapat jawapan, terus tunjuk okay, ya. Okey, angkat. Angkat masing-masing. Okey, saya nampak dah seorang jawab PQ4-5. PQ, PQ, PQ. Okey, cikgu saya perasan alas... Sa, um, Semua betul kan? Eh, bukan, Danish. Jawapannya lain sikit ego. Danish mana? Line. Oh, Aa. okay, okey Danish. Danish you uh, kamu tertinggal something uh, sesuatu. Apa dia Danish? Anak panah cikgu. Anak panah. Okey, sebab sepatutnya mesti ada anak panah yeah. sebab vektor. Tadi Aa. dah terangkan vektor dia punya magnitude dan arah. Ya. Yeah. Okey. So, AB ni uh -huh. BA. A, ha, Okey, kita akan dapat nanti BA sifar 6. Yeah. Okey, dan seterusnya objektif kita yang terakhir uh -huh. iaitu menentukan imej dan objek bagi suatu translasi. Okey. Okey. Tentukan koordinat bagi imej titik Q 3 1 di bawah translasi negatif 5 2. Okey, anak-anak ana sekalian boleh angkat jawapan masing-masing. Maknanya daripada Q31 tu, mm -mm. di bawah transaksi negatif 52. Apakah jawapan anda? Kita nak tahu koordinat untuk image titik uh, Q ya. Yeah. Imagenya. Okey. Okey, boleh angkat sekarang? Ya. Yeah. Okey. Uh, L, uh, ketengahkan sikit jawapan anda, tak nampak? Okey. Okey. L jawabnya Q prime 31. Yang lain pun boleh tunjukkan jawapan anda terus ya kalau dah ada. Okey. 31. Semua pun jawab 31. Betul ke cikgu? Ah ha, 31. Macam mana boleh dapat ni? Tentukan koordinat bagi imej titik Q. Maksudnya Q ni adalah sebagai objek. Ah, okey, kena ingat. Kita mencari titik Q. Yeah. Ah, so bila Q adalah objek, kita nak mencari image titik Q. Okey? Dapat. Di bawah translasi negatif lima dua. So negatif lima dua jalankan x ke kiri sebanyak lima yeah. dan ke atas sebanyak dua. Dua. Jadi daftar mikro betul. Sepatutnya ke negatif dua, tiga. Oh. Ah. Okey, boleh? Boleh? Okey. Okey, baik Ego. Dan seterusnya pula Ego, kita Dan lagi soalan. Dan seterusnya, okey, okay. okay, seterusnya kita cuba. Soalan yang kedua, tadi menentukan koordinat objek kan? Uh -huh. uh, sekarang ni tentukan koordinat bagi objek titik R. Ya. Yeah jika koordinat imej R prime iaitu imej R di bawah translasi negatif 6, 3. Okey, sekarang kita nak objek titik I ke? Haa, kita nak objek, objek titik, R, R. apabila diberi imej. Okey. Okey. Okey, saya nampak dah Alisa dah, dah ada jawapan dia. Ke Ketengah sikit Alisa. Tengah sikit. Ah, okey mm -hmm. kita ada tiga tiga sifar. L menjawab tiga sifar juga, tapi jawapan dia lain sikit ego. Saya perasan ya yang L tu dia letakkan R prime. Tiga sifar. Ya, yeah, okey. So mari kita lihat. Ya. Yeah. Tiga sifar. Dapat? Semua dapat, Ego. Semua dapat. Tiga sifar. Okey, betul. Okay. So, lima bintang. Ah. ah Okey, baik. Tanya. Okey. So, itu sajalah kita ya. pada hari ini. Baik, Ego. Okey. macam. Dan uh, sebelum kita berakhir, Ego, mungkin Cikgu boleh berikan rumusan kepada pembelajaran kita hari ini, Ego. Okey, untuk anak-anak. Boleh tak anak-anak buat rumusan? Apa yang telah pelajari tentang translasi pada hari ini? Ya, mungkin kita boleh pilih seorang, Ego. Boleh. Uh, kita ambil volunteer. Okey, lah itu Ego. Kita ada L LL. Oh. Okay, ampun um, Danish, uh, Danish. Danish, Danish. Okay, apa rumusan yang Danish boleh buat? Okey, untuk rumusan yang kita belajar tadi, mm -hmm. uh, kita boleh dapat apa kesalahan yang kita buat dan mm -hmm. perbezaan antara koordinat dan translasi. Betul. Macam saya tadi saya tersilap uh, buat mm -hmm. koordinat bentuk uh, formula koordinat dengan formula translasi. Pandang. Dan juga uh, anak panah tadi. Ah, okey, okay. ah, okay. tahniah. Tengok kan bila Aa. kita belajar bersama-sama mm -hmm. murid membuat pentaksiran kendiri. Betul. Terima kasih okay. sekali Danish atas uh, jawapan anda dan juga kepada rakan-rakan saya yang ada dalam talian dan sebelum kita bahirku mm -hmm. mungkin cikgu boleh uh, nyatakan dari sekiranya kita nak mm -hmm. memperkukuhkan mm -hmm. lagi kefahaman kita mm -hmm. boleh dapat latihan daripada mana ya Okey, kita boleh dapatkan latihan dekat laman web sumberku yang yeah. disediakan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia mm -hmm. dan juga untuk rakan-rakan uh, khususnya matematik menengah rendah boleh gunakan modul kita eh pada Kementerian Pendidikan Malaysia juga modul sumber hebat ya. matematik yang ada di pautan dikongsikan. Ah seperti mana yang tertera pada skrin anda itulah pautan kepada um, hmm. laman Sumberku dan terima kasih lagi sekali Cikgu Linda Sama. atas perkhorsan ilmu Cikgu pada hari ini. Ya, Baiklah saya yang ada dalam tayangan dan juga kepada mereka yang menonton uh, kita akan berjumpa lagi di kelas yang seterusnya. Bye semua. Pentaksiran milik darjah PBD merupakan pentaksiran yang berterusan dalam sesi pengajaran dan pembelajaran bagi mendapatkan maklumat tentang perkembangan, kemajuan, kebolehan dan pencapaian murid. PBD berlaku secara formatif dan sumatif sebagai pembelajaran, untuk pembelajaran dan tentang pembelajaran. Bagi makluman, tuan-tuan dan puan-puan semua, melalui program pemerkasaan kurikulum KPM Perkasaku, iaitu satu inisiatif untuk melestarikan pendidikan, telah menyediakan platform bahan pengajaran dan pembelajaran di pelantar delima KPM. Pelbagai bahan sokongan untuk pengukuhan dan pengayaan boleh diakses seperti lembaran kerja, kuis, nota kamifikasi yang dapat digunakan oleh guru-guru ke arah meningkatkan kualiti. Didik TV KPM